Moving to question number 2. Okay. So ni sama lebih kurang. 2 equal positive point charge. So dia dua-dua adalah positif. So ingat bila positif tulis dia adalah repulsive force. Okay. Q1, Q2, oh dia punya nilai dia sama. Okay, charge dia sama are located at X0 and Y 0.3 meter. So, ini penting eh. Bila dapat macam ni dalam bentuk koordinat, apa yang korang kena buat adalah okay, X0 Y0.3 and X0 Y-0.3 So bila korang dapat macam ni cuba lukis Cuba lukiskan dia X0 Satu 0.3 supaya korang dapat Tahu dia punya jarak ni berapa okay? So dalam kes ini dia punya jarak dia Atas 0.3 Bawah adalah 0.3 So total dia punya R adalah 0.6 meter. Nampak? Ha, ini cara dia bila kau dapat dalam bentuk koordinat macam ni, cuba plot. Okay, plot macam ni. Okay, what are the magnitude and direction of the total electric force that this charge exert on third point Q for coulomb at X is equal to 0.4 meter Y0. So, dia ada tiga. So, maksudnya sini ada satu lagi charge. Okay, exactly. So kita lukiskan lah Kalau macam tak nampak Lukis okay, lukiskan Okay so sini 0.4 Okay jarak dia 0.4 So pada masa tu kan Kalau korang tengok Ini akan membentuk satu segitiga Okay nampak Ini segitiga Ini segitiga Okay yang mana ini 0.3 Ini 0.4 Means ini adalah 0.5 Triangle lah Simple kan 0.3, 0.4, 0.5 So dia punya distance dia sorry distance daripada ini tadi Q1 Q2 ok ini Q1 ini Q2 ini Q3 ok so aku kena padam lah distance bukan 0.6 over here adalah 0.5 kalau exit on this point so bila baca soalan tentang force yang paling penting adalah dekat sini tau dia exit on what ok so dalam soalan ni kan highlight ni Aku highlightkan warna comel sikit. Ini paling penting. Bila baca soalan lah. Okay. Electric static force that exert on third point charge. Okay. Dekat mana dia exert tu? So kat situ yang kau nak kira. Okay. On third point charge. So maksudnya kita nak kira kat sini. Kita tak nak kira kat tempat lain. Kita nak kira kat sini. Alright. So. By using those information. Kan. Sekarang ni kita punya charge dia adalah ditulis capital Q over here lah. For microcoulomb. Okay, so kita ada dua force. Okay, force exerted by Q1. Okay, kita ada force exerted by Q1 and kita ada force exerted by Q2. Okay, force exerted by Q1 kita tulis sebagai yang ini. Kita tulis sebagai F31. Okay, so ini kita tulis sebagai F32. Okay, maksudnya apa? Force on charge 3 exerted by charge 1 ok ok so dekat sini kan kita tengok ada pengiraan ada dua pengiraan kat sini pengiraan pertama dan pengiraan kedua kan ok so nampak dekat sini ini adalah F yang aku F31 tadi F31 so masuk dekat sini lah ok force exerted by this uh, charge to Q3 Okay, to Q3, for, for, from, uh, force exerted on Q3 by Q1. Okay, so when F3 so suki kira-kira dapat nilai ni. Okay, ini adalah F31. And then dekat sini, dekat bawah ni, ini adalah F32. Okay, yang ini adalah F32. Okay, so masukkan nilai, kau akan dapat nilai ni Okay, so ini pengiraan force lah. Kita baru nak kira force sebab kita tahu nilai force dia kan. So sudut pula. Okay macam nak tahu sudut. So sudut segi tiga kan. Kita ada segi tiga macam ni. Okay so ini kita ada tadi 0.3. Ini 0.4. So kita dapatkan sudut ini theta. So tangent theta. So kita gunakan trigonometri lah dapat. Yang ini. So faham eh. So ini baru nak determine force saja. Ini step number one. Determine force. Okay. Okay. F31, F32, lepas tu buat ni. Okay, so ini kita determine force, dia punya angle apa semua. Dan sepatutnya korang kena lukis body diagram. Okay, so lukis body diagram. So step number 2, FBD. Okay, dekat solution ini, dia skip FBD. So sepatutnya korang kena lukis FBD. So dia pergi step number 3. Dia masukkan dalam table lah. Ha, macam ni kan, okay. Resolve forces. Okay, resolve forces ingat eh. Dia lukis FBD, resolve forces. So, dapatnya ini, x component ini, ini adalah summation of fx lah. Yang ini adalah summation of fy. Okay, baik. So, kita dapat nilai, kita dapat summation of fx 0.46. And, dia punya summation of fy dia 0. Ini self-explain lah kenapa dia 0 kan, sebab dia punya distance dia sama. Charge sama, distance sama, so fy dia 0. So, kita ada summation of fx sahaja yang ada nilai dekat sini. Then ha, Kita Dah dapat yang ini kan Kita masukkan konsep kan So so summation of fx Summation of fy ni Konsep dia Adalah uh, Step number 4 Okay step number 4 And then kita solve Ini step number 5 So dekat sini kita cuma ada summation of fx, summation of fy. So kita dapat ini. Direction adalah to the right. Okay, macam mana dapat direction to the right ni? First, kita tengoklah kat sini dapat nilai positif. Okay, so ingat ini adalah directional eh. So, nampak negatif kat sini ni. Kenapa negatif? Sebab dia ke bawah. Macam mana dapat ke bawah? So, balik pada FBD. Sebab tu dia cakap kan? Okay, so korang kena buat step by step. Kena follow dia punya step. Ha, dalam dalam so, solution yang aku aku buat ni dia tak ada lukis FBD. Tapi bila kau lukis FBD, contoh aku aku, aku cuba lukis FBD dia. Yang F1. Okay, so dia ada force macam ni. Ini adalah F31. Okay. Itu dia punya force. Okay, sorry. Bukan kat sini. Force on Q3 eh. Force on Q3. So, ini uh, charge dia dua-dua positif. So, satu macam ni. Ini F31. So, ini adalah F32. Okey macam ni Ini dia punya FBD Dekat Q3 Okey dekat Q besar tu Dekat Q besar ataupun Q3 Kan kau nampak macam ni So kau akan nampak bahawa Kan dia punya paduan force dia Dia punya resultant forces dia F total dia kat sini lah Okay, ha. so FY dia 0. Boleh faham eh? Okay, so that's why kita kena lukis FBD. Those five steps you need to follow korang kena ikut betul-betul five step tu. Okay. Faham? Alright. So. Kita moving on. Okay. Next question. Okay. This question. Simple sahaja kan. Kalau korang tengok. Kita ada charge. Okay. Kita ada charge-charge yang berbeza. So sini adalah Q1, positive charge. Ini positive charge. And then kita ada negative charge kat sini. Ni negative charge. Alright. So, kita baca soalan dia. Charge lies. Okay. The separation between. Okay. Dia dah bagi. Dia tulis kat sini. Okay. Sini tak ada nilai. Dia suruh cari nilai X ni nanti. Okay. Calculate the distance of X. Of the 3 microcoulomb charge from negative 2 charge where the net force acted on negative 2 charge is 0. So dekat sini dia kata net force is equals to 0. So, first kali kita determine forces tu, so kita kena kira. Okay, tapi dalam case ini sebab dia kata net force ada zero, kan? Sepatutnya kita kita kira lah. Tapi dekat sini kita dah bagi dia punya net force zero. Yang tu kita boleh skip sebab kita kita tak tahu nilai X ni sebenarnya. Kan? So, kalau ini X. So, maksudnya nilai kat sini adalah 4 tolak X. Okay? So, bila kita nak determine forces. Cuba kau. Kita nak kira eh. Okay? F. Err. Uh, 3, 1 katakan. F3, 1 is equals to. Okay? K. Darab dengan 3. Micro coulum, katakan okey aku gunakan 3 dengan 2 je negatif 2 kat sini. Tak tak ada masalah sangat negatif tak perlu masuk dalam calculation. Okey kat sini adalah X kuasa 2. So kita boleh kira tak? Tak boleh kira. Kan sebab kita tak tahu nilai X. Macam mana kita nak kira? So dalam kes ini kan kita memang tak boleh nak determine dia punya force. Tapi dia punya FBD kita boleh buat. Kan FBD dekat sini Q3 okay, kan? dekat Q3 so FBD dia Sini adalah ok positif. Ini positif negatif dia akan attract. So ini adalah F31. Ok attract. So attract ok ni akan tertarik ke sini lah. Sebab 31 dia tarik. Positif and negatif dia attract. Dan satu lagi ni pun positif negatif. Ok ni F21. Oh 23 sorry. Eh sorry. Ctrl Z. F32. Ok ke sana. Sebab charge dua ni dia akan tarik charge nombor tiga ni. Okay. So sebab dia punya opposite pole. Alright. So dua-dua adalah. So ini adalah dia punya FBD. So kita boleh skip terus pergi step nombor tu FBD. Okay. So dekat sini information yang diberi kepada kita dia kata. Dia punya net force is equals to zero. Maksudnya apa? Maksudnya dia punya summation of force is equals to zero. Okay. So dalam kes ini kan F 31 minus F 32 minus F 31 is equal to 0. So kau akan dapat F 32 is equal to F 31. Ha, so faham benda ni? So daripada sini lah dapat benda ni. Haa okay. So, kalau lukis body diagram, kan? Kat sini tak perlu masuk resolve lah. Okay, so, ni step number 4, eh, ingat? Step number, number 4. Okay, ha. Okay, tak perlu resolve lah dalam kes ni. Sebab apa? Sebab dia tak ada angle. Alright, kita boleh terus gunakan konsep untuk selesaikan. So, summation of force equal to zero, masuk, dapat benda ni, kan terus. Ha, so, dapat benda ni. Okay, so, daripada sini kita selesaikan lah. Kan so dia masukkan nilai kan semua kan. Okey nampak. Nilai K sama boleh potong. Okey. Q3 sama boleh potong. So dapatlah equation kat bawah ni. Ha. Okey. Dia masukkan so macam mana dapat yang ni pula. Kan mungkin tak dapat nampak dia skip kat situ. So ini Q1 over dengan X kuasa 2. Is equals to Q2 over 0.04 minus x kuasa 2. Okey. So, the square root dua-dua belah ni. Kan, dia letak square root kat sini. Square root kat sini. So, dapatlah benda ni. Ha. So, dia selesaikan. Dapat jawapan. Alright. So, macam tu je lah. Boleh faham? Okey. So, ini solving problem. Okey. Dalam kes ini, kita tak perlu lah nak buat table lah apa semua. Sebab apa? Sebab dia tak ada angle. Ingat kan eh, masa aku, aku ajar masa chapter 4 hari tu. Kan, bila masa kita kena buat table, bila dia ada sudut. Bila sudut, maksud kita kena resolve. Tak ada sudut, tak perlu resolve. okay. So, question number 4, aku tinggalkan dia untuk formative assessment. So, ini aku dah explain dah dekat soalan-soalan yang sebelum ni. Kan, macam mana cara seorang so, orang boleh refer soalan-soalan sebelum ni. Macam mana nak jawab soalan tentang electrostatic forces. Okay. So, that's all about electrostatic forces. Okay. So, aku ingatkan sekali lagi. Electrostatic forces, kan? First, bila kita nak kira force, kita kena ikut step yang ni kita belajar dalam chapter 4. Okay. Step yang korang belajar dalam chapter 4 tahun lepas, kita ada 5 steps. Okay, five step, number one, number two, number three, number four, and number five, and then last sekali baru solve problem. Especially bila korang ada angle, definitely korang kena follow benda ni. Dan please, please and please draw FBD. Okay? Draw FBD. Tu sangat-sangat penting. Right? Pastikan korang tak tinggal FBD. And then, okay, in order for you to, for you to ease the learning of the, this chapter, the learning of this chapter, Kan korang nak senangkan apa yang korang belajar kan. Korang boleh nampak, korang boleh tengok bahawa chapter ni dia ada persamaan dengan chapter 8 yang korang belajar dalam semester lepas iaitu gravitational forces. Okay. Formula dia lebih kurang sama. Aku faham sekarang korang tak perlu nak hafal formula. So ini macam tak berapa important sangatlah. Tapi kalau katakan korang nak ingat formula ni kan. Ha, inilah persamaan yang senang. Comparison yang senang korang nak ingat. Okay, alright. So we have finished this chapter. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.